Eh, macam apa yang kau ni? Eh, alah, garu. Eh, dah tenang. Bukan, nyenau rinang, berapa-apa yang buku lagi kan? Laki, eh, baru malu. Mana? Mana? Ye, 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 bawa batu. Ya, ye, hotel blow yang baru orang yang bawa dengan rumah ye. Itu lah yang nama lah. Menang kamu perut no mana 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 degilang degilang ya. Eh aja ya. Jauh tu, jauh aku. Kakak kau tu emang. Eh. Nanti ada tu kira-kira kakak tak buat kakak tadi dari tengok dari tengok. Kau punya. Ya jadi kira. Ya kiri kai. Pelik ni lijo. Yang ni belum tu betul juga. Nyobi ti dah payah ditau di belok ju. Angkut nyo. Kod dilindungi. Yo, you got a lot of dough.
ஆதிகரிக்கிறீ. நான் இப்போ நம்ம டவுன் Wow.